Soalan tambahan saya, terdapat aduan beberapa universiti keluarkan memo minta pelajar kosongkan dom dan mengeluarkan barangan mereka pada tarikh tertentu. Namun apabila pelajar minta kebenaran rentas negeri daripada polis, kebenaran tidak diberi kerana bukan di bawah kes kecemasan. Jadi mereka minta bantuan untuk selesaikan isu ini. Okey. Okey, universiti keluarkan arahan untuk mengosongkan dom dan loker. Seperti saya katakan bahawa pergerakan rentas negeri tidak dibenarkan kecuali yang baru dibuka tadi lah, kecuali kecemasan dan juga kes suami isteri terpisah. Oleh itu mereka tidak dibenarkan, dan saya telah pun dapat makluman daripada pihak kementerian bahawa arahan untuk mengosongkan barang mereka di dom tersebut telah pun dibatalkan. Jadi mereka tak perlulah tergesa-gesa untuk pulang ke kampus masing-masing untuk mengambil barangan mereka. Jadi tinggal dululah untuk sementara waktu, insya-Allah sampai masanya kita akan benarkan. Tapi tunggu dulu, not now. Masih lagi belum boleh. Okey?